apa yang berlaku sebenarnya apabila kita parokial mengenai sesuatu bidang, kita akan melihat daripada satu sisi yang sempit. Sebenarnya di Malaysia tidak ada perkawaman di Malaysia. There is no racism in Malaysia. Yang ada hanyalah parochialism. Yang ada hanyalah sisi-sisi sempit. Kawan saya Datuk Tawa tahu, mana mungkin dia jadi rasis. Dia seorang orang India, belajar di sekolah asrama penuh, sekolah sains di Kelantan. Kawan dia ramai orang Melayu, ramai orang Cina. Dia berkawan dengan saya macam adik abang. Itu mana mungkin kita boleh jadi rasis. Bayangkan kalau pemimpin kita hari ini, Saudara Samsul Iskandar, percaya tidak ada harapan di Malaysia ini atas sebab kita tak faham satu benda, atas sebab kita bergeser pada satu benda, dan kita katakan benda itu ialah perkauman. Saya tidak percaya. Sebab saya tahu secara fakta orang yang guna perkataan multiculturalism itu, kepelbagaian bangsa itu, apabila saya scratch the skin more, the same color appear.